Hai guys, anda sedang menyaksikan Par & Ma Journey bersama Jovi Nina. Topik kita pada hari ini ialah Little Farm, iaitu dekatkan anak dengan alam. I rasa kanak-kanak umur macam Jenal ni, especially macam Jenal, dia suka sangat animals. Kita patut encourage dia, bawa dia ke tempat-tempat macam Sunway Wildlife Park ni. Untuk episod kali ini, ada akan berjumpa dengan seseorang yang ada mini zoo dengan wallaby tau. Aunty, kenapa Aunty galakkan Kash untuk nak buat mini zoo ni? Sebab mini zoo ni salah satu cara terbaik untuk didakan Kash dengan alam. Diorang bawa Jenal tadi pergi wildlife park sebab dia sekarang tengah face yang suka animal. So nak bagi dia jumpa all the animals, dedahkan dia dengan animal. Baguslah kalau you all dari sekarang. Dedahkan benda-benda macam ini dengan anak you, memang the best lah. Tapi Mami takut kucing, Alif tak takut. Alif tak takut. Alif suka. So Alif berani.